Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat tengah hari, selamat petang. Berita terkini, dewarasahudin.com.net menanti menanti meletusnya perang besar dalam Amno 1 November 2022 Malam ini akan berlangsung majlis pengumuman calon-calon BN bagi menghadapi PRU15 pada 19 November depan Majlis yang akan berlangsung di WTCKL jam 8.30 malam ini adalah serentak dengan majlis pengumuman calon-calon PN yang turut diadakan di MITEC di Jalan Duta. Meskipun dua acara bakal berlangsung serentak malam ini, tetapi gelora dan ribut nampaknya lebih dulu mengombak di Pantai Amno. Berikutan, ramai calon yang bertaraf Menteri dan Timbalan Menteri diberitakan akan digugurkan. Sehingga ini, dua menteri yaitu Sahidan Kasim dan Anwar Musa melalui hantaran di media sosial masing-masing dengan jelas membayangkan mereka telah kena pancung dan tidak lagi dicalonkan. Malah Sahidan yang juga Menteri Wilayah Persekutuan mengumumkan penutupan bilik gerakan Barisan Nasional di Arau dengan serta-merta dan semua bendera diturunkan sebagai tanda yang beliau gambarkan kesedihan yang amat sangat terhadap diri dan penyokongnya. Katanya dalam tulisan itu malam ini malam kesedihan yang teramat sangat. Semua bilik gerakan barisan nasional Parlimen Arau telah ditutup dan bendera telah diturunkan. Kali pertama dalam sejarah Anwar pula mempertikaikan cara pemilihan calon kali ini dengan peranan top 5 AMNO seolah-olah diketepikan dan bakal calon telah dipanggil oleh pimpinan atasan untuk menandatangani dokumen dan aku janji tertentu sejak 2 hari lalu. Gambarannya ialah Menteri Komunikasi dan Multimedia itu tidak dipanggil sama sekali untuk menandatangani dokumen serta aku janji berkenaan di media sosial dan berdasarkan cakap-cakap dalam UMNO sendiri, didapati sekurang-kurangnya ada 8 pemimpin lain turut disebut bakal tercicir dalam pengumuman malam ini. Dikatakan mereka ialah No Omar Tanjung Karang, Dr. Adam Baba Tenggara, Halima Sadiki Kota Tinggi, Tajuddin Abdul Rahman Pasir Salak, Zahidi Zainul Abidin Padang Besar, Salim Sarif Jempol, Ismail Abdul Mutalib Maran dan Mastura Muhammad Yazid Kuala Kangsar. Begitupun melihat kenyataan daripada Presiden UMNO Zahid Hamidi sebelum ini yang menyebut BN akan menampilkan 70% muka baru pada PRU 15 kali ini ia dengan sendirinya bermakna lebih ramai lagi wakil rakyat sedia ada mungkin akan digugurkan. Dan melihat kepada nama-nama yang telah bakal dipancung itu, ramai yang menjangka perang besar akan berlaku dalam UMNO selepas ini. Di dalam cakap-cakap yang heboh setakat ini, antara yang disebutkan nombor 1 Tan Sri Nur Omar, Datuk Sri Tajuddin Abdul Rahman nombor 2, nombor 3 Datuk Sri Dr. Ahmad Baba, nombor 4 Datuk Halimah Muhammad Sadiki, nombor 5 Tan Sri Anwar Musa, nombor 6 Datuk Sri Saidan Kasim, Nombor tujuh, Datuk Zainul Zaidi Zainul Abidin. Nombor lapan, Datuk Seri Muhammad Salim Muhammad Syarif. Nombor sembilan, Datuk Seri Ismail Abdul Muttalib. Dan nombor sepuluh, Datuk Mastura Bin Tan Seri Muhammad Yazid. Kata mereka, kalau syahidan boleh menutup bilik gerakan sebagai tanda protes, tak akan Anwar, Nuh, Tajuddin dan yang lain-lain hanya berdiam diri saja bila kena sembelih dengan Presiden UMNO. Menjadi percakapan yang meluas juga kononnya perombakan besar-besaran dalam pemilihan calon kali ini ialah untuk memastikan Zahid Hamidi sebagai Presiden AMNO dan pengerusi BN mempunyai lebih cengkaman terhadap ahli, ahli parlimen yang menang nanti agar sentiasa akur dan mendengar cakapnya. Ramai yang menafsirkan ia bukan saja agar susunan kabinet selepas ini memihak kepadanya, malah dikatakan tidak mustahil sebagai sebahagian perancangan untuk mengambil alih kerusi parlimen. Maafkan saya mengambil alih kerusi Perdana Menteri. Cuma soalnya, jika banyak protes berlaku dan mereka yang diugurkan itu bertindak melakukan sabotaj, bagaimana BN mahu memenangi PR15 akan datang dan seterusnya untuk membolehkan Zahid Hamidi berjaya dalam perancangannya itu. Apa yang berlaku dalam UMNO bermula esok, iaitu selepas calon-calon diumumkan dan mereka yang digugurkan sudah diketahui adalah sesuatu yang menarik untuk ditunggu serta diperhatikan sehingga hari pengundian pada 19 November nanti. Apakah akan berlaku perang besar dalam UMNO? Wujudkah sabotaj besar-besaran? Bagaimana jika mereka yang digugurkan itu bertanding bebas dan mampukah Zaid Hamidi menangani krisis tersebut? Seterusnya memastikan BN muncul sebagai parti yang dominan untuk membentuk sebuah kerajaan yang makmur dan stabil dalam keadaan UMNO sendiri tidak stabil disebabkan ramai yang digugurkan itu. Atau semua ini suatu petunjuk bahawa BN bakal kalah sekali lagi? Ditulis oleh Sahbudin Husin 1 November 2022. Sekian berita, denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat malam tuan-tuan dan puan. Salam sejahtera, selamat pagi. Selamat tengah hari... Selamat apa-apa sajalah... Bagi kamu yang baru menonton video ini... Kalau kamu menonton tengah malam... Tengah malam jugalah... <laughs> ok... Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian... PRU15 dan sejarah hebat... Yang bakal dicipta keluarga Anwar Ibrahim... Untuk negara Malaysia... Berdasarkan senarai calon PRU15... Yang mewakili PKR... Yang telah diumumkan pada Jumaat yang lalu... Keluarga Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan sendirinya telah mencatat sejarah buat negara, malah bakal mencipta lebih banyak sejarah jika pakatan harapan menang dan berjaya menubuhkan kerajaan pada 19 November depan. Selama ini adalah perkara biasa bila ayah dan anak dipilih sebagai calon dalam sesuatu pilihan raya umum. Misalnya Tun Mahathir Mohamad dan Mukriz Mahathir Tun Gafar Baba dan Tamrin Gafar, Lim Kitsiang dan Lim Guan Eng, Karpa Singh dan Gobin Taib Mahmud dan Sulaiman Taib, serta Anwar dan Nurul Iza. Tetapi belum pernah tiga orang dalam satu keluarga dipilih sebagai calon. Tetapi pada PRU 15 kali ini, menyaksikan sejarah baru tercipta bila mana tiga orang dalam sebuah keluarga yaitu Anwar, Wan Aziza, Wan Ismail dan Nurul Izzah secara serentak dipilih sebagai calon untuk bertanding PRU yang sama. Walaupun sebelum ini ketiga-tiganya sudah sedia memegang status sebagai ahli parlimen tetapi mereka tidak pernah bertanding secara serentak. Wan Aziza dan Nurul Izzah bertanding dan menang di Pandan serta pembatang pauh pada PRU tahun 2018 manakala Anwar menjadi ahli parlimen Port Dickson melalui PRK pada 2019. Dalam PRU 15 kali ini, tiga pemimpin berkenaan akan bertanding serentak jika ketiga-tiganya menang dengan serentak pula mereka akan mengangkat sumpah sebagai ahli parlimen. Sebelum ini, Wan Azizah dan Nurul Izzah menjadi ahli parlimen. Kedua-duanya juga boleh dikira mencipta sejarah kerana pertama kali seorang ibu dan anak perempuan secara serentak berada di Dewan Rakyat. Wow. Meskipun kali ini Wan Aziza berpindah dari Pandan ke Bandar Tun Razak dan ramai yang mempertikaikannya kerana dianggap tidak wajar lagi diletakkan sebagai calon, dikatakan memadai dengan Anwar dan Nur Izzah saja untuk bertanding, Namun kesediaan bekas timbalan Perdana Menteri itu terus bertanding adalah suatu pengorbanan yang cukup besar sebenarnya. Beliau bukan diletakkan untuk bertanding di kawasan yang mudah. Bahkan dalam misi untuk menyingkirkan pengkhianat parti itu iaitu Kamarudin Jaffar yang pada pr 14 telah memenangi kerusi tersebut di tiket di atas tiket PKR tetapi kemudian melompat katak ke kolam Bersatu. Oleh kerana memenangi satu kerusi adalah cukup penting, maka meletakkan Wan Aziza di bandar Tun Razak adalah tepat. Bahkan kesediaan beliau menggalas tugas berat itu seharusnya amat terpuji. Isteri pemimpin-pemimpin lain sudah pasti tidak sedia melakukan pengorbanan dan perjuangan seperti itu kerana ramai yang lebih suka memilih kehidupan senang dan mewah tanpa melakukan apa-apa kerja yang susah. Lantaran itu keberadaan Wan Azizah sebagai calon meski dalam usia 70-an haruslah diraihkan serta dilihat dalam perspektif yang betul dalam usaha memastikan PH beroleh kejayaan. Ini kerana sebagaimana disebut Anwar sendiri PKR wajib merampas balik semua kerusi pengkhianat itu dan jika pimpinan utama tidak diletakkan sebagai calon usaha mengalahkan mereka mungkin tidak menemui kejayaan. Wan Aziza dalam hal ini nampaknya sehati sejiwa dengan Anwar yang sama-sama berpindah ke kawasan yang sukar iaitu di Tambun bagi melonjakkan lagi harapan meraih kemenangan buat PH. Barangkali boleh diucapkan terima kasih kepada Tun Mahathir kerana telah mem memecat Anwar pada tahun 1998 dahulu. Tanpa pemecatan itu tidak mungkin Wan Aziza terlintas untuk menceburi dunia politik. Secara aktif sehingga pencapaiannya yang luar biasa itu. Okey tuan-tuan dan perempuan yang romantis sekalian. Kamu boleh baca ini semua secara lengkap di sabudin.com.net Sabudin.com.net Tajuknya PR15 dan sejarah hebat yang bakal dicipta. Keluarga Anwar untuk negara. Kita jumpa lagi. Bye-bye.